Cikgu, yang saya faham, bola, kereta, kambing, manusia, cahaya, udara dan pokok adalah jirim. Betul ke cikgu? No. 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 Bukan semua benda tadi tu jirim. Ha, ada yang bukan jirim tau. Jadi, bagaimanakah kita menentukan sama ada benda-benda yang ada di dalam gambar tadi adalah jirim atau bukan jirim? Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Dalam video kali ini, kita akan belajar Sains Tingkatan 1 KSSM Bab 5 Jirim. Kita akan fokuskan kepada 5.1 jirim dalam alam. Sebagai panduan, kita akan belajar apakah itu jirim, cara menentukan sesuatu benda itu jirim atau bukan jirim, sifat fizik dan sifat kimia bagi jirim, dan yang terakhir, kita akan belajar bagaimanakah kita mengelaskan bahan daripada pelbagai ciri. Berbalik kepada soalan bagaimanakah kita menentukan sama ada benda-benda yang ada di dalam gambar tadi adalah jirim atau bukan jirim. Okey, gambar yang pelajar lihat tadi dengan yang di bawah ni adalah sama. Jadi, adakah bola, cahaya, kereta, pokok, manusia, kambing, udara adalah jirim ataupun bukan jirim? Jadi, untuk menentukan sama ada benda-benda itu jirim atau bukan jirim, jom cikgu terangkan. Pertama sekali, pelajar kena tahu apakah itu jirim. Jirim ialah semua benda yang mempunyai jisim dan memenuhi ruang. Untuk sesuatu benda dinamakan sebagai jirim, okey, benda itu mestilah memenuhi dua ciri, iaitu mempunyai jisim dan memenuhi ruang. Kita lihat dahulu apakah maksud mempunyai jisim. Contohnya, okey, apabila kita meletakkan mangga di atas penimbang, kita akan mendapat bacaan jisim mangga tersebut. Okey, pelajar boleh lihat cikgu sedang menimbang mangga. Okey, kita ingin melihat berapakah bacaan jisimnya. Okey, bacaannya ialah 292 gram. Jadi, mangga mempunyai jisim. Seterusnya, kita lihat apakah maksud memenuhi ruang. Memenuhi ruang bermaksud sesuatu benda itu dapat mengisi ruang kosong yang ada di dalam bekas. Contohnya, apabila cikgu memasukkan mangga ke dalam bekas yang kosong, mangga dapat memenuhi ruang yang ada di dalam bekas tersebut. Maka, mangga boleh memenuhi ruang. Jadi, mangga adalah jirim kerana mangga mempunyai jisim dan mangga memenuhi ruang. Dalam gambar yang cikgu tunjukkan tadi, cahaya bukan jirim. Okey, kenapa cahaya bukan jirim ya? Okey, bagaimana kita hendak mengumpul cahaya untuk kita timbang di atas penimbang untuk mengukur jisim? Jadi kita tidak boleh nak ambil cahaya, nak kumpul cahaya untuk kita timbang untuk mencari jisimnya. Cahaya bukan jirim kerana cahaya tidak mempunyai jisim dan cahaya tidak memenuhi ruang. Semua benda hidup termasuklah manusia, tumbuhan dan haiwan dikelaskan sebagai jirim. Benda bukan hidup seperti air, tanah, batu dan udara juga ialah jirim. Ini adalah kerana manusia, tumbuhan, haiwan, air, tanah, batu dan udara mempunyai jisim dan memenuhi ruang. Cikgu, sebenarnya saya masih tak faham kenapa udara adalah jirim. Untuk menjawab soalan kenapa udara adalah jirim, kita akan jalankan aktiviti berikut. Tujuan aktiviti ini ialah menunjukkan bahawa udara mempunyai jisim dan memenuhi ruang. Bahan dan radas yang kita perlukan ialah 2 biji belon, jarum peniti, tali, pita selofan dan rod kayu. Apakah prosedur aktiviti ini? Okey, yang pertama, 2 biji belon ditiup
sehingga mempunyai saiz yang hampir sama. Kemudian tampas sekeping pita selofan pada salah satu belon. Okey. Seterusnya kedua-dua biji belon ini digantung pada sebatang rok kayu. Imbangkan kedua-dua biji belon ini. Cocok belon yang ditampar dengan pita selofan dengan menggunakan jarum peniti. Kemudian kita perhatikan apa yang akan berlaku. Sekarang kita lihat apa yang kartun ini sedang buat. Tiup belon. Daripada belon yang kempis tu telah pun mengembang apabila ditiup. Sekarang kita lihat pemerhatian. Daripada eksperimen didapati udara memenuhi ruang belon. Belon mengembang apabila ditiup. Adakah pelajar masih ingat ada dua ciri yang perlu dipenuhi oleh sesuatu objek untuk dinamakan sebagai jirim? Yang pertama mempunyai jisim dan yang kedua memenuhi ruang. Jadi, pelajar boleh lihat dengan jelas udara memenuhi ruang. Pemerhatian yang kedua, daripada eksperimen didapati udara mempunyai jisim. Belon yang tidak dicucuk akan turun ke bawah, bermaksud udara yang ada di dalam belon yang tidak dicucuk mempunyai jisim yang lebih tinggi berbanding belon yang dicucuk dengan jarum. Dalam gambar ini, kita ada belon kuning dan juga pink yang dicucuk ya. So yang ini cikgu tunjukkan eksperimen yang lain menggunakan belon hijau. Yang sebelah kanan ni dicucuk dengan jarum. Ianya telah pun mengempis. Tetapi yang sebelah kiri ni tidak dicucuk dengan jarum. Pelajar boleh lihat belon yang tidak dicucuk dengan jarum dicondong ke sebelah sini. Dan udara yang ada dalam belon ini, iaitu yang tidak dicucuk, mempunyai jisim yang lebih tinggi berbanding belon yang dicucuk dengan jarum. Jadi pelajar boleh lihat dengan jelas di sini, udara mempunyai jisim. Kita tidak boleh kumpulkan udara dan kita letak di atas penimbang. Jadi kita buat cara ini dan dengan jelas kita nampak udara mempunyai jisim. Jadi kesimpulannya ialah udara adalah jirim kerana udara mempunyai jisim. Boleh lihat dengan jelas di sini, belon yang tidak dicocok dengan jarum dia condong ke sebelah kiri. Dan udara memenuhi ruang. Boleh lihat dengan jelas di sini, udara memenuhi ruang belon. Seterusnya kita akan lihat sifat fizik jirim. Sifat fizik ialah kualiti yang dapat dikenal pasti dengan menggunakan 5 deria manusia, contohnya mata, atau menggunakan alat pengukur, contohnya termometer. Berikut adalah contoh-contoh sifat-sifat fizik jirim. Cecair yang berbeza mempunyai takat didih yang berbeza. Contohnya takat didih air ialah 100 darjah Celsius. Ini adalah contoh sifat fizik yang seterusnya. Periuk ini ataupun pen diperbuat daripada bahan konduktor haba seperti logam. Ini adalah kerana logam boleh memindahkan haba daripada dapur ke pen ataupun kuali. Pemegang periuk ataupun pen diperbuat daripada bahan penebat haba seperti plastik. Ini untuk mengelakkan tangan kita daripada terkena panas. Contoh yang seterusnya, ini apa ni? Membuat air kopi. Gula boleh melarut di dalam air kopi. Cuba pelajar-pelajar teka, ini apa? Nampak tak? Air sedang melebur. Takat lebur ais ialah suhu tetap ketika ais berubah menjadi cecair pada tekanan yang tertentu. Seterusnya kita akan lihat sifat kimia jirim. Sifat kimia suatu bahan menunjukkan tindak balas sesuatu bahan itu berubah menjadi bahan yang berbeza. Sifat kimia ini bergantung pada tindak balas yang berlaku terhadap sesuatu bahan. Contoh sifat kimia jirim ialah pengaratan. Nampak tak dengan jelas besi yang baharu tadi telah mula berkarat. Pengaratan berlaku kepada besi apabila terdedah kepada air dan udara. Jadi pelajar boleh lihat besi pada awalnya baharu akan berkarat apabila bertindak balas dengan air dan udara. Besi bertindak balas dengan air dan oksigen di dalam udara menghasilkan besi oksida ataupun karat.
Contoh sifat kimia yang seterusnya ialah proses pembakaran. Proses pembakaran melibatkan tindak balas di antara bahan api, oksigen dan haba. Petrol merupakan jirim yang mudah terbakar. Okey, pelajar boleh lihat proses pembakaran ini melibatkan bahan api, oksigen dan haba. Pelajar-pelajar, bagaimanakah kita mengelaskan bahan daripada pelbagai ciri? Jadi, kita dapat mengelaskan pelbagai jenis bahan berdasarkan ciri-ciri yang berikut, iaitu ketumpatan, takat lebur, takat didih dan keterlarutan. Sekarang kita akan lihat dahulu ketumpatan. Ketumpatan sesuatu bahan ialah jisim per unit isi padu bahan tersebut. Ketumpatan menentukan kebolehan sesuatu bahan untuk terapung dan tenggelam. Bahan yang kurang tumpat akan terapung, manakala bahan yang lebih tumpat akan tenggelam. Contohnya, pelajar boleh lihat di sini minyak kurang tumpat daripada air. Jadi, minyak akan terapung di permukaan air. Jadual ini menunjukkan contoh bahan yang dikelaskan mengikut ketumpatan. Contoh bahan, campuran gliserol dan air. Yang lebih tumpat ialah gliserol, yang kurang tumpat ialah air. Campuran petrol dan merkuri. Merkuri lebih tumpat, manakala petrol kurang tumpat. Campuran pasir dan air. Pasir lebih tumpat, manakala air kurang tumpat. Jadi pasir akan tenggelam di dalam air kerana pasir lebih tumpat daripada air. Campuran minyak dan gabus. Minyak lebih tumpat berbanding gabus. Seterusnya ialah takat lebur dan takat didih. Takat lebur ialah suhu apabila keadaan pepejal bertukar menjadi cecair. Takat didih pula ialah suhu apabila keadaan cecair berubah menjadi gas. Jirim juga boleh dikelaskan berdasarkan takat lebur dan takat didih sesuatu bahan. Jadual berikut menunjukkan takat lebur dan takat didih beberapa bahan. Bagi air, takat leburnya ialah 0 darjah Celsius, manakala takat didih 100 darjah Celsius. Bagi alkohol, takat leburnya ialah negatif 117 darjah Celsius, takat didih 78 darjah Celsius. Bagi kuprum, takat leburnya ialah 1085 darjah Celsius, takat didihnya 2562 darjah Celsius. Bagi oksigen, takat leburnya ialah negatif 218 darjah Celsius, manakala takat didihnya negatif 183 darjah Celsius. Pelajar-pelajar, besi melebur pada suhu 1536 darjah Celsius. Panas sangat ni ya. Contoh yang seterusnya, air mendidih pada 100 darjah Celsius dan ais melebur pada 0 darjah Celsius. Bahagian yang terakhir di dalam subtopik ini ialah keterlarutan. Keterlarutan ialah kebolehan sesuatu bahan untuk melarut di dalam pelarut dan membentuk larutan. Keterlarutan sesuatu bahan bergantung pada ciri-ciri fizik dan kimia bahan larut dan pelarut. Oleh sebab bahan yang berbeza mempunyai kebolehan melarut yang berbeza, jirim juga boleh dikelaskan mengikut keterlarutan bahan. Sebagai contoh, kita melarutkan gula iaitu bahan larut di dalam air kopi iaitu pelarut untuk diminum. Jom kita buat air kopi ya. Kita larutkan gula di dalam air kopi. Cikgu harap semua pelajar telah pun faham subtopik 5.1. Teruskan belajar. Semoga video ini bermanfaat untuk semua. Jumpa lagi. Jutaan terima kasih saya ucapkan kepada semua subscribers. Tidak kira di mana anda berada, teruskan sokongan anda kepada channel saya. Jangan lupa like, komen, subscribe dan aktifkan notifikasi lonceng agar anda tidak terlepas video terbaru daripada saya. Terima kasih kerana menonton video ini. Terima kasih.